Tempoh pelaksanaan Ofisatu ni kita buat daripada 1 bulan 12 sehingga 31 Jun 2020. Maksudnya kita monitor selama lebih kurang 7 bulan untuk semua harga. Bagi mengesan sebarang kenaikan harga sebelum program subsidi petrol bermula. Jadi program subsidi petrol ni akan mula next year, tapi akan mula dibayar pada bulan 3 atau bulan 4 macam tu. Jadi kita buat dulu untuk mengesan harga, maknanya ni tindakan proaktif lah daripada KPDN. Off catut ini akan melibatkan beberapa rantai bekalan bermula dari peringkat penghilang, pemasaran am, pengedar, pemborong dan peruncit. Jadi we go for the dia punya channel tu daripada mula-mula lah, daripada penghilang sampai kepada peruncit end user. Terdapat 5 kategori produk yang kita kenal pasti. Yang pertama, makanan minuman, barangan keperluan isi rumah, barangan elektrik, perabot, tekstil dan kasut. Jadi sehingga 18 Disember, pejabat KPDN HDP telah menjalankan pemeriksaan di KPDN KL, telah menjalankan pemeriksaan ke atas 37 premis, merangkumi 37 notis pengesahan harga jualan dan kos yang kita keluarkan ke atas 185 barangan mengikut kategori yang telah kita tetapkan tadi. Jadi peniaga diberi tempoh masa selama 5 hari untuk mengumpulkan maklum balas berkaitan harga jualan dan harga kos barangan bagi tujuan analisa selanjutnya. Daripada kos harga barangan dan kos harga jualan yang dibekalkan, kita akan buat satu analisa. Dari situ kita akan dapat berapa persen yang dia punya daripada peratus keuntungan yang dia ambil sebelum PSP, lepas PSP, daripada harga asas yang asal tu berapa persen ni kan. Kalau yang melampau tu akan dikenakan salah di bawah off catut lah. Jadi tindakan tegas kita akan ambil terhadap peniaga yang gagal mematuhi peraturan di bawah Akta Kawalan Harga Harga dan Pencatutan 2011, mekanisme menentukan keuntungan tinggi yang tidak munasabah. Saya mention tadi ya, keuntungan tinggi yang tidak munasabah.